wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada Dr. Nur Azrin bin Mat Latif. Saya Syafiq Idham bin Muhammad akan menerangkan sedikit tentang manual penggunaan kit media instructional saya yang menggunakan aplikasi Genially. Ini merupakan muka surat yang muka surat hadapan. Boleh tekan next page. Akan muncul menu penggunaan. Boleh tekan sini untuk tonton video manual penggunaan. Seterusnya boleh tekan next page untuk kita pergi ke bahagian perniagaan tingkatan 5, dan boleh tekan ke next page yang mengandungi kandungan rancangan pengajaran harian, kaedah pembelajaran dan pemudahcaraan PDPC dan bahan bantu mengajar BBM. Cikgu-cikgu boleh klik pada rancangan pengajaran harian untuk mendapatkan contoh rancangan pengajaran harian, dan boleh tekan di sini untuk mendapatkan contoh rancangan pengajaran harian bagi standard kandungan 4.1 dan standard pembelajaran 4.1.1. Boleh tekan back page dan seterusnya pergi ke kaedah pembelajaran pemudahcaraan. Terdapat 4 fasa, iaitu yang pertama set induksi, yang kedua pembelajaran dan pemudahcaraan, yang ketiga latihan pengukuhan dan aktiviti perkumpulan, dan yang keempat penutup. Untuk set induksi boleh tekan kepada kotak set induksi dan ia akan bagi page yang mengandungi set induksi. Boleh tekan untuk play dan keluarkan paparan YouTube. Boleh tekan back page dan seterusnya boleh pergi terus ke pembelajaran pemudahcaraan. Akan keluar contoh slide pengajaran. Seterusnya boleh klik di sini untuk nota yang lebih lanjut. Boleh tekan untuk jom belajar guna AR, akan bawa anda ke page yang lain, dan seterusnya boleh ke back page, ke fasa latihan pengukuhan dan aktiviti berkumpulan. Anda boleh tekan menu aktiviti untuk mengetahui bagaimana aktiviti berkumpulan ini dijalankan. Seterusnya back page dan kita lihat kepada penutup. Ini meminta beberapa wakil murid untuk membuat rumusan. Seterusnya back page dan back page lagi sekali untuk kita mendapatkan bahan bantu mengajar. Jadi bahan bantu mengajar ini mengandungi 3 peringkat, iaitu daripada BBM, bahan bantu mengajar seinduksi, bahan bantu mengajar PDPC dan bahan bantu mengajar gallery walk, iaitu aktiviti berkumpulan. Boleh tekan sini, ia akan ke paparan untuk mendapatkan BBM seinduksi. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.